Kita berada di Empire. Salah lah. Kita kat China, remember? Oh, kita kat China. Chinatown. Chinatown. Lain kau pun jalan. Lau je je. Ni hao, ni men hao ma. Ni hao je semua. 我是。我们是 14th. 我们是 14th. My name is Li Chuan. Your name? My name is Alei. Her name is Ami. No, Ami. Li Kuan Yew. Ami, guys. Alright, bye.